Seorang lelaki menghormat kepala punca cedera parah selepas motosikal ditunggang mereka terbabit kemalangan dengan sebuah kereta di jalan setapak utama di sini tengah malam tadi. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Abang Zainal Abidin Abang Ahmad berkata dalam satu kenyataan, mangsa yang berusia 33 tahun maut di tempat kejadian dalam kejadian kira-kira jam 12.30 malam. Katanya pemboncengnya seorang wanita berumur 44 tahun mengalami kecederaan telah dibawa ke Hospital Umum Sarawak. Hasil siasatan di tempat kejadian mendapati kemalangan berlaku apabila kereta jenis pelbagai guna MPV dipandu lelaki berusia 57 tahun bergerak lurus dari jalan setapak utama menuju ke Batu Kawah. Apabila sampai di simpang 4 lokasi kejadian berdekatan HK Square, kereta tersebut telah membelok ke kanan untuk masuk ke simpang secara tiba-tiba telah dilanggar oleh motosikal yang bergerak lurus datang dari arah bertentangan. Beliau berkata kemalangan mengakibatkan kereta MPV berkenaan mengalami kerosakan pada sisi kiri hadapan manakala motosikal mengalami kerosakan di pelbagai bahagian. Sementara itu katanya pemandu terbabit tidak mengalami sebarang kecederaan semasa kejadian. Beliau berkata kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Ikut kami, saya baca e-akhbar, News Sarawak Tribune dan Suara Sarawak di telefon pintar. Register free app STSS e-paper now.